ni saya makan busy body. Alhamdulillah. Awak tu jelah kawan baik saya. Ada siapa Zarina Zarina hari ni? Saya bagi akak cuba. Kalau akak kata berkesan nanti bagi tahu lah ya. Ya, mesti cuba. Saya tengok pesanan dah kurus. Saya nak minum. Okey. Sedap. Sedap. Okey, sebenarnya bukan apa. Hari ni saya nak bagi produk jus harum Nita dekat aktris dan juga ibu yang terkenal dengan orang kata ketabahan ibunya. So insyaAllah dalam masa 4-5 hari seminggu nak tengok kesannya. Ya, saya nak tengok macam mana kesan dia. Ya, dah rasa. Lagi aktif dan proaktif ke? Ya. Kita orang kata nak tengok result jujur daripada hati daripada Zarina Zarudin. So nanti saya akan update kepada anda macam mana kehebatan pucuk harum Nita. So apa-apa pun saya minum dulu ya, Kak. Ya.